Player 1. All right. Player 1. Six. All right. Player 1. All right. Player 1. Two. Player 1. Player 1. Five. Player 1. Five. All right. Player 1.
2. Player 1. Player 1. Player 1. All right. Player 1. Player 1. Player 1. Player 1. Player 1. Player 1. Player 2.
Player 1. Four. Player 1. Player 1. Six. Player 1. Player 1. Five. All right. Player 1. Player 1. Player 1. Two. All right.
Player one. Four. Player one. Three. Player one. Player one. All right! Player one. Four. Four. Player one. Player one. Five. Player one. Six.
Player 1. Player 1. Player 1. Player 1. Player 1. Six. Player 1. Player 1. One.